Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita lihat our next example for the FPT common gate design. So for this example, we are using the E-MOSFET transistor. So for this E-MOSFET transistor, we're using the 2N6660, and this is the parameter AC parameter where required by the specification. Okay, and this is the lower cut-off frequency and also the higher cut-off frequency. Okay, so kalau kita lihat ini adalah kita punya E-MOSFET. So dan slide yang seterusnya adalah menunjukkan kita punya datasheet. Okay, so daripada datasheet ni kita tahu di mana E-MOSFET kita perlukan dia punya nilai parameter K dia. So nilai parameter K dia ni adalah merujuk kepada nilai daripada datasheet kita ni. Okey, so kalau kita lihat kita punya datasheet ni, okey, dia punya ID on dia. So ID on dia adalah sebanyak 1.7 ampere. Okey, ID on dia pada ketika di mana dia punya test condition dia ni adalah nilai VDS yang diperolehi setelah kita masukkan nilai ID on. Setelah kita yang kita masukkan nilai ID dia, kita akan dapat nilai VDS dia. Dan nilai VDS tu should be greater ataupun should be greater or equal dengan 2 kali ganda kita punya nilai VDS on. Dan ini akan jadi dia punya nilai VGS on dia. Okey. Dan ini kita boleh rujuk daripada chapter 1. Okey, so kalau kita pergi kat chapter 1, okey, kita rujuk balik dekat sini. Okey, macam mana kita nak dapatkan nilai K dia. So, kalau awak lihat dekat sini, okey, kita akan dapat dia punya kita punya AB equation kita, dan seterusnya kita akan dapat pada part di sini awak akan lihat dia punya final equation yang melibatkan okey, kita punya nilai VGS dan juga kita punya nilai AB kita. So daripada analisa yang kita perolehi di mana nilai VGS kita adalah sebanyak 2.1 volt. Okey, 2.1 volt. Jadi katakan saya ambil nilai ID on iaitu sebanyak 1.7 milliampere, 1.7 ampere, which is ambil daripada sini ID on dia 1.7, pada ketika nilai VGS on dia adalah VGS dia, ini dia tak tulis on kat sini, tapi ini adalah kita punya nilai VGS on kita iaitu sebanyak 10 volt. Jadi kita ambil nilai 10 volt tadi, okey, kita buat di sini dapatkan nilai K dan kita dapatkan dia punya nilai ID dia. Setelah kita dapatkan dia punya nilai ID dia, kemudian kita dapatkan kita cari dia punya nilai. Kalau dalam kes ni kita cari nilai resistan dia lah, sebagaimana setelah kita set dia punya nilai voltage VRD dan juga voltage VRS. Okey. Jadi setelah kita set nilai voltage VRS dan juga voltage VRD dekat sini, setelah kita set, so kita akan dapati nilai voltage VDS dia adalah sebanyak 11 volt. VDS dia adalah sebanyak 11 volt. So kita pergi balik ke sini. So kita apabila kita choose nilai ID on dia 1.7 ampere dengan VGS on dia sebanyak 10 volt, kita kena pastikan dia punya test condition ni dia satisfied. Okey. So tadi kita dapat 11 volt nilai VDS dia. So kita check sini. Betul tak nilai 11 volt ni should be greater than kita punya nilai VDS on kita kat sini. So kita tengok kat sini VDS on untuk dua sini. So dia ada dua dalam keadaan dua condition dalam dua condition. So condition yang pertama adalah pada ketika nilai ID dia dalam lingkungan 0.3 ampere dan nilai VGS dia adalah sebanyak 5 volt. So ini adalah dia punya nilai VDS on dia. So yang mana satu kita nak pilih? Okey. So kita lihat dekat sini kita punya nilai kita punya nilai VGS kita yang kita perolehi dekat sini adalah dalam lingkungan 2.1 volt. Jadi dia duduk dalam condition yang pertama ni okey, dalam condition yang pertama ni. Jadi kalau kita ambil kat sini, so kita dapat isi 11 volt, 2 kali ganda daripada kita punya nilai VGS on dia adalah sebanyak 1.4. So kita kalikan dengan 2, so kita akan dapat 2.8. So dia satisfied lah. So apa yang kita set tadi tu adalah betul. Okay. Okay.
Boleh Alright. So kita rujuk balik daripada sini. Kemudian ini adalah kita punya kita grab daripada first chapter. So this is our final circuit which is using the actual value. So kalau kita lihat dekat sini from our first topic. So this is the actual value. Okay. So kita gunakan this circuit untuk kita cari nilai CG, Cin dan juga CO dekat sini. Okay. So kita pergi balik kepada chapter yang kedua kat sini. Seterusnya kita kena dapatkan nilai RS. Okay. Kita kena dapatkan nilai RS dekat sini. Okay, saya besarkan dekat sini. So, untuk dapatkan nilai RS dekat sini, so kita kena dapatkan dia punya Zin dekat sini. Berapa banyak nilai Zin dekat sini Okay, kita kena dapatkan nilai Zin dekat dia punya nilai Zin dia berapa banyak kat sini. Okay. So, kita punya kalau Zin dalam kita punya AC equivalent circuit adalah macam ni Ni adalah kita punya AC equivalent circuit kita. So, kita nak dapatkan dia punya nilai Zin. So, sama juga macam mana yang saya bagi tahu. So, kalau kita ada nak dapatkan nilai Zin, so kalau kita tahu nilai voltage kat sini dan kita dapat current total dekat sini, kita just bahagikan dua ni, so kita akan dapat total Zin. So, apa yang kita akan gunakan? KCL dekat sini pada node dekat sini. So, kalau kita buat kat sini, kita selesaikan. So, saya katakan saya selesaikan dekat sini. So, kita akan dapat current kat sini, negatif I in, okay, campur dengan current yang mengalir dekat sini. Katakan current IRS. So, current IRS ni sama juga dengan V in bahagi dengan RS. Okay. So, kita akan campur dengan current IRS dan IRS sama juga dengan V in campur dengan RS. So, V in bahagi dengan RS. Kemudian, kita akan tolak dengan GM VGS negatif GM VGS. Sama juga dengan kosong. So, kita jadikan I in sebagai kita punya tajuk formula. So kita akan dapat kat sini. V in bahagi dengan RS tolak dengan GM. So, VGS apa? VG tolak dengan voltage source. Okay. So, VG kita apa? VG kita sama juga dengan kosong. VG kita sama juga kosong. Manakala kita punya VS kita adalah daripada sini daripada sini ke sini sama juga dengan kita punya nilai V in. Okay. So, kita akan dapat kat sini pada V in bahagi dengan RS tolak dengan GM over V in. So, kalau kita permudahkan balik kat sini, okay. So, kita akan dapat buat kat sini V in over I in, which is sama juga dengan kita punya nilai Z in adalah sama juga dengan apa? 1 over RS 1 over RS campur dengan nilai GM. Ni kita tolak-tolak dia campur tinggal ni dia campur. Tolak kosong tolak negatif V in. So dapat negatif V in kali dengan negatif V in, so kita akan dapat campur. So ini sama juga dengan apa? RS selari dengan 1 over GM. So kita akan dapat our Z in is equal to RS over parallel with the 1 over GM. So this GM adalah datang daripada mana? Datang daripada sini. Okay. So kita akan dapat nilai ni. Okay. So seterusnya kita akan dapat nilai Z in. So Z in macam biasa, kita kena make sure our ratio here is equal to 1 Our this ratio ni, ratio dekat sini ni, kita kena pastikan dia sama juga dengan menghampiri dengan nilai 1. So kita kena boleh buat apa? Z ini kita boleh bahagi dengan 10. Kalau you bahagi dengan 100, so akan dapat 0.322, sangat kecil lah. So kita pilih nilai yang bersesuaian. Okay, so dalam situasi ni saya pilih kita bahagi dengan 10. So kita akan perolehi nilai R signal kita kat sini yang kita kena apply dekat kita punya function generator. So kita ada function generator. So sebelum kita feed signal kita ke daripada function generator kita nak feed ke kita punya common gate CG kita kat sini. So kita perlu letak satu resistor. Okay. So resistor ni adalah resistor R signal So R signal kat sini. Okay. So berapa ni nilai dia ada sebanyak 3.22 ohm kat sini. Okay. So you tak boleh bahagi dengan 1 Walaupun dia kecil you tak boleh nak bagi 1 sebab apa? Kalau you buat Z in bahagi ni saya dia akan jadi half kat sini.
So tak mau lah. So, biar kita make sure kita punya RS kita sangat kecil. Okay. Seterusnya. So, untuk kita punya low cut off frequency, seterusnya adalah kita lihat dekat sini, kita kena dapatkan 3 frekuensi iaitu pada CG, CO dan juga Cin. Okey. So kita akan dapat frekuensi low yang pertama yang disebabkan oleh So kita ada 3 komponen dekat situ. Iaitu mungkin kita katakan pada bahagian kita punya pada bahagian Cin kita katakan ni disebabkan oleh Cin. Frekuensi low yang kedua adalah disebabkan adalah pada contohnya lah katakan pada bahagian drain So pada bahagian drain ni adalah drain source CO dan frekuensi low yang ketiga katakan disebabkan oleh Cin. So kita kena cari 3 frekuensi ni kat sini berapakah nilai kapasitor yang diperlukan. Okay. So kita lihat dekat sini. So contoh ini adalah pada dekat source Okay, ini contoh yang saya tunjukkan adalah berlaku pada dekat kita punya source kita. So berlaku pada kita punya source kita. So ini adalah kita punya AC equivalent circuit. Apa yang kita kena buat adalah kita ada satu kapasitor dekat sini So kapasitor dekat sini ni kita kena buat apa? Kita akan open kapasitor tersebut. Kemudian kita punya source signal kita ataupun Vin kita akan pintaskan. Okey, kita akan pintaskan. So kita kita cari total resistance yang berlaku dekat kita punya kita punya pada bahagian input kita pada bahagian input. Okey. So kita akan dapat apa nilai kat sini. So kita akan cari berapa banyak total resistance dekat sini So kita katakan RS total ni. Berapa banyak nilai RS total? So RS total ni kalau awak lihat yang ni sama juga dengan kita punya apa? Sama juga macam kita punya nilai Zin. Okey, yang ni equation daripada Zin. Sama kan? Sama dengan nilai Zin kita. So Zin kita sama juga dengan RS parallel daripada 1/GM. So kita cari current dekat sini kan. Berapa banyak current yang mengalir kat sini kan. Sama macam konsep macam kita nak perolehi Zin. So saya tunjuklah dekat sini So saya dah dapat dah total resistance kat sini. So kita akan dapat basically kita punya circuit kita open kat sini. So kita akan dapat kat sini. So ini adalah R signal dan ini adalah RS total kita. So kita akan Zin total resistance yang kita akan peroleh kat sini katakan RS kita kata Zin total kat sini. Zin total sama juga dengan RS lari dengan 1/GM. Semua ni campur dengan R signal. So kita akan dapat Zin kita kat sini sama juga dengan 35.41. So kalau awak lihat kat sini saya letak nota dekat sini di mana pada common gate kita punya low cut off frequency tak boleh berlaku dekat kita punya capacitance dekat gate So disebabkan oleh effect from the gate capacitance. So tak boleh berlaku. So kita boleh pilih sama ada dia berlaku dekat kita punya FL tu berlaku dekat input ataupun dekat output. So dekat sini saya pilih berlaku dekat input kita So Cin kita sama juga dengan 1/2 pi FL in bracket kali dengan Zin. Katakan Zin total lah. Kat sini katakan Zin total. Tak ingat Zin pula. So tak mau. So kita ingat sebagai Zin total. So kita akan dapat total capacitance kita sebanyak 22.47 microfarad. Seterusnya kita cari pula dekat pada bahagian gate. So jadi kita punya FL tadi tu berlaku dekat pada bahagian input. So dekat gate ni apa yang kita kena buat adalah kita kena bahagikan kita punya low cut off frequency tadi tu dengan 10 dengan 10. So kita akan dapat 20 Hz. So dekat kemudian kita kena cari dia punya capacitance dekat dia punya nilai dekat gate tadi. Okey, dekat gate. So kita akan lihat guys, jangan confuse dekat gate ini ada satu capacitance dekat sini. Okey, satu capacitance dekat sini So CG dekat sini. So jika awak lihat dekat sini kita punya capacitance CG Okey. So gate okey. So di antara ada gate. So kemudian kita ada gap. Okey, kalau awak perasan ni kalau kita lihat di sini gate.
So ni kita ada gate kat sini. Kemudian kita ada letakkan drain. Okay. Drain dan juga source. So kita ada gap. Daripada gate kat sini ni, kita ada gap di antara drain dan juga kita dengan kita punya source kita. So kita ada gap di antara, kita ada gap kat sini di antara gate dengan source dan juga gap di antara gate dengan drain. Okay, kita ada gap dekat sini. So kapasitor kita duduk kat mana? Kapasitor kita ni duduk di antara dekat sini gate dan juga ground. So kita lihat total kapasitor, total jumlah resisten yang dilihat dekat kita punya kapasitor CG ni. So apa yang kita akan dapat kat sini adalah kita akan pintaskan kita punya Vin. So kita punya current kita akan open. Okay, katakan open dekat situ. So dekat gate kat sini kita hanya akan dapat resisten R1 dan juga R2 yang diselarikan. So sebab tu kat sini kita akan dapat ZG kita adalah sama juga dengan R1 parallel with the R2. So manakala kita punya frekuensi tadi tu kita dah bagi dengan 10. Okey, dengan low cut frekuensi ni 200, kita bagi dengan 10. So kita dapat 20 Hz dan kita akan dapat nilai kapasitan CG. CG sama juga dengan 1 over 2 pi FL in, iaitu sebanyak 20 Hz kali dengan kita punya nilai CG 3.8 mega ohm. So kita akan dapat kita punya CG kita, kapasitor kita sebanyak 2.09 nanofarad. Seterusnya adalah pada bahagian output. So pada bahagian output, okey, apa yang kita kena buat adalah kita punya apa ni, kita punya IC equivalent circuit kita. So kita ada satu resisten RS kat sini. So kita ada kat sini sama juga dengan RD. Kat sini kita akan open dia punya so kita akan buat apa kat sini. Kita punya kapasitor kita akan open dan kita punya Vin kita ataupun V source kita akan pintaskan. So apa yang berlaku? Current dekat sini dia akan open. Current kat sini akan open. So kita akan dapat apa kat sini? So kita akan dapat macam ni sajalah. Okey. RL dan juga RB. So kita akan dapat apa sini? Total resisten kita adalah ZD sama juga dengan RD campur dengan RL. Okay, so kita akan dapat dekat sini. So finally kita akan dapat ZD kita adalah sebanyak 100.71 kilo ohm. Manakala FL in dia pada bahagian kita ni FLO lah frekuensi low kita kat sini FLO kita ni apa yang kita akan dapat adalah bahagi dengan 10. Okay, so kita akan dapat total kapasitan pada output kita ada sebanyak 79.02 nanofarad. Okay. So sama juga macam amplifier yang lain untuk MOSFET kita akan guna pakai dia punya kita kena cari nilai CGS, CGD dan juga CDS. Manakala FT ni adalah menggunakan equation yang sama iaitu maksimum high cut off frequency yang boleh support daripada kita punya transistor MOSFET ni. Okay. So kita dapatkan dahulu dia punya nilai CGS. Okay. Kita dapat nilai CGS. Lepas tu CGD berapa banyak dan juga CDS. Okay. So kita dapat dah ketiga-tiga kapasitor. So kita lukis dia punya basic AC equivalent circuit kita. So kita ada input yang berlaku dekat source, drain dekat sini dan juga kita punya gate. So kita lukis kapasitor yang wujud dalam kita punya transistor based on kita punya bentuk configuration kita. Okay. Alright. So untuk yang ni kita masih lagi wujud dekat sini satu kapasitor yang menghubungkan di antara input dan juga output kita iaitu kapasitor CDS dekat sini kapasitor CDS. So kapasitor CDS ni akan menjadi kita punya feedback kapasitor So kalau kita ada amplifier, kalau masih ingat lagi untuk high cut off frequency, so kita ada Vin dekat sini. So kita ada ZF kat sini Ini Vout dan juga kita ada ZF. So kat sini kita ada impedance ZF.
So, impedance ini ZS ni merujuk kepada kita punya nilai CDS. Jadi, ini akan jadi kita punya kapasitan Miller untuk kita nak cari nanti. Alright, so kita cari pada bahagian input. Okay, ni high cut-off frequency yang berlaku pada bahagian input dan juga pada bahagian output. Jadi, dia punya AC cooling circuit kita. So, kalau kita lihat kat sini, kita ada input kita ada R signal. Okey, kemudian kita ada RS. Lepas tu kita ada current. So, sini kita punya kapasitor kita. C Miller in. Kemudian kita ada RD parallel with the RL. Okey. C Miller out. Okey, C Miller out. So, kalau awak lihat dekat sini, okey, kita ada resistant RO. Okey. So, resistant RO ni adalah sama juga dengan apa? 1 bahagi dengan YOS. RDS atau RO. Okey. Okey. So, ini saya tertinggal Saya tertinggal. So, kat sini ni, okey, you kena kita ada satu lagi kat sini parallel dengan kita punya resistant RD. Kita ada sini satu resistant lagi kita letak kat sini. Ini sama juga dengan kita ada RDS. Dan nilai resisten RDS ni sama juga dengan RD bahagi dengan 1/1/AB kat sini. Okey. Okey, kat sini. Kat sini pun sama juga. Iaitu kita ada pada bahagian input. Kemudian kita ada pada bahagian output So, pada bahagian output satu tolak dengan input kita. Silap kat sini. Ini adalah okey. So, kat sini ni boleh tambah lagi satu RD S prime. Kat sini pada yang kata RDS prime pada bahagian output. RDS prime pada bahagian input. So, kita akan guna kat sini konsep yang sama dengan kita punya high cut-off frequency. Kalau masih ingat lagi, sama juga macam common BJT common gate. Common base. Tengok pada okey, Miller theorem. Okey, so kita ada kat sini, kita ada RO. Kita ada RO kat sini. So, RO ni kita letak kat sini. So, nak dapatkan nilai RO pada bahagian in dan RO pada bahagian out. So, RO pada bahagian in ni macam mana? Sama juga yang ni lah. Iaitu RDS bahagi dengan pada input 1 tolak dengan AB. Ini sama juga dengan RDS kita bahagi dengan 1 tolak 1/AB ini. Okey, pada bahagian output.
Jadi RDS sama dengan apa? RDS sama juga dengan 1 bagi dengan YOS. Okey. Kemudian kita pergi dekat sini. Okey. So, kalau kita lukis, kita punya equation kita kat sini. AC equivalent skip untuk high cut off frequency. Kita ada kat sini. VS. Ini adalah R signal. Kita ada RS. So, kita ada satu kapasitan kat sini, iaitu RDS in prime. So, kita ada kapasitan kat sini. C Miller in. Baru kita ada current kat sini. So, kita ada kat sini RD parallel dengan RL. Ada satu resistan RDSO. Kat sini ada satu kapasitor C middle O. So, you kena betulkan balik lah. Kena betulkan balik dekat sini. Okay. So, kat sini saya tak betulkan. Bolehlah jadikan dia sebagai homework awak. Okay. Untuk you betulkan balik kat sini. So, kat sini kita akan parallel dengan RDSO. So, RDSO sama juga dengan apa? RDSO sama juga RDSO prime kat sini. Sama juga dengan RDS bahagi dengan 1 tolak 1 over AV. Dan RDS prime in sama juga dengan RDS 1 tolak dengan 1. Tolak dengan 1 tolak AV je. 1 tolak dengan AV saja. Okey. Dia akan jadi macam tu. Okey, RDS. So, you masukkan nilai kat sini. So, kat sini akan berubahlah nilai dia kat sini. So, untuk dari total resistance yang dilihat pada bahagian input kita, R signal selari dengan R1, selari dengan R2, selari dengan RDS prime in, which is apakah equation dia? Sama dengan RDS bahagi dengan 1 tolak dengan AV. RDS sama juga dengan apa? RDS sama juga dengan 1 bahagi dengan YOS. C Miller in. C Miller in sama juga dengan apa? C Miller in sama dengan CDS. Bracket 1 tolak dengan AV mid campur dengan CGS. Campur dengan kita punya CGS pada bahagian input. So, pada bahagian input, kita ada satu kapasitor. Feedback yang kat sini ni, kita buat main sini, campur dengan kapasitor CGS. Jadi, dia campur dengan kapasitor CGS. So, bila kita masukkan dekat sini, kita akan dapat nilai-nilai kapasitor kita pada bahagian input ni sama juga negatif, iaitu kita kata nilai similar ini sama, kecil, sangat kecil negatif dia. Okay, so kita katakan dia sama juga dengan kosong. So, pada input ni, kalau kita kali dengan kosong, frekuensi high cut off frekuensi ni sama juga dengan infinity. Tapi, secara praktikalnya adalah sama juga dengan transition frekuensi, iaitu sama juga dengan 128.42 MHz. Manakala kita punya low cut off frekuensi kita ni, sama juga dengan kita punya similar up, okay, CDS, bracket 1 tolak dengan 1 bahagi dengan AV mid, campur dengan CGD, campur dengan CGD kat sini. CGD kat sini, campur. So, kita akan dapat total similar out kita sama juga dengan 31.44 picofarad. So, RDS kat sini, dia akan berlaku sedikit perubahan. Sebab kita akan selari dengan kita punya nilai RDS prime kat sini. RDSO prime kat sini. Ini. Okay. So, kita akan dapat kat sini, nilai dia akan berubah. Dan, of course, kita punya high cut off frequency pun kat sini pun akan berubah. Okay. Katakan satu nilai, katakan inilah nilai dia. Okay, katakan kita dah betulkan, kita akan dapat nilai. Contohnya ini. Dan kita buat comparison pada bahagian input dan juga pada bahagian output. So, kita dapati dia punya untuk determine high cut off frequency ni adalah pada bahagian Miller output kita. Pada bahagian kita punya nilai output kita. Dan nilai cut off frequency adalah sebanyak 7.2 MHz. And of course, kita kena retune balik kita punya kapasitor mengikut kita punya specification, iaitu kita nak perlukan sebanyak 1.5 MHz. So, kita cari total kapasitor C out kita. Berapa banyak yang diperlukan adalah sebanyak 150.84 picofarad. Dan kita CO, kita nak buat apa? Kita nak kena tambah dekat pada bahagian kita punya output kita. Pada bahagian output. Jadi, CT campur dengan C Miller out. Okay, C Miller out kita berapa banyak? C Miller out kita adalah sebanyak 31.44 picofarad. So, dia akan tolak dengan 31.44 picofarad. So, kita dapat unit kapasitor yang kita kena apply dekat kita punya pada bahagian output adalah sebanyak 118.4
Jadi kita ambil nilai kapasitor tersebut. So ini kita assume kita assume ni nilai dia adalah betul lah setelah you masukkan nilai RDSO kat sini. Katakan. So nak dapat nilai RDSO ni you kena tengok pada datasheet. Saya nak sini nilai datasheet. RDSO. OS 2N60. Kita tengok ke sini. Datasheet. .nft. Okey. Kita buat pula kat sini. Sekejap. Di sini dia. Output impedance. Oh. Is on. Okey, datasheet ni dia tak tunjuk berapa banyak output impedance dia. Output impedance dia tak tunjuk dekat sini. Nilai dia selalunya besar RDS, tapi adalah datasheet ni tak diberi. Saya kena cari balik datasheet yang lain. Kalau ada nanti saya share balik. Okey, kita tengok balik. Okey, so tak apa, kita continue dulu. Okey, kita continue balik. Kalau in case kalau tak ada, okey, you boleh skip lah nilai apa ni, chapter 1. Okey, kalau in case katakan katakan dalam soalan okey tak ada diberi nilai RDS. So you boleh abaikanlah nilai RDS kat sini. Nanti saya akan cari balik. Okey. Nanti saya share dalam group. Okey. So once you dah dapat high cut, dan kita akan letaklah tuning capacitor kita ni, si tuning ni dekat pada bahagian output pada bahagian output. Pada bahagian output di sini capacitor tuning kita pada bahagian output, iaitu pada bahagian output ni kita groundkan dia capacitor ni tak, dan kita groundkan dia. So kemudian kita buat simulation dan kita perolehilah nilai dia, taklah terlampau ke tara jauh dia. So masih lagi acceptable. Okey. So dan ni kita convert kepada standard day value dan kita simulate balik nilai dia. Okey, masih lagi dalam lingkungan yang kita set. Okey, baik. Saya rasa itu saja untuk transistor MOSFET based on gate configuration, common gate configuration. Okay, baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.